Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Sorak Media. Bersama aku Kai. Macam biasa, aku akan cerita pasal bola sepak tempatan. Okey, kita nak recap match kelima ACL di antara Guangzhou menentang JDT. Rasanya ramai dah boleh expect result match ni, sebabnya Guangzhou ni kira macam lubuk dalam grup I. Setakat 4 match ni, diorang dah kalah semua match dan bolos 21 gol. Tak ada skor 1 gol langsung. Memang mimpi ngeri lah budak-budak muda Guangzhou ni. Lepas tu dapat majikan jenis yang kejam, tak ada hati perut. Padahal diorang yang decide nak hantar budak-budak muda ni main ACL. Tapi bila budak-budak muda ni kalah teruk, dimarahnya pula budak-budak ni. Coach pula kena potong gaji. Oi, pisang mat main macam ni. Tapi rasanya lepas kena pressure dengan management Guangzhou, budak-budak Guangzhou ni dah mula main okey sikit lah. Defense solid sikit, fokus je main parking bus. Dalam match menentang JDT ni, ball position diorang 18% je. Walaupun JDT main separuh padang je, tapi JDT susah nak attack Guangzhou ni. Diorang compact sangat bertahan. Diorang memang dah tak kisah apa lah. Memang parap kaki orang je lah. Akiyah Rashid yang suka dribble gelek-gelek bola depan diorang, memang selalu lah kena parap dengan player Guangzhou. Biasanya kita nampak Bergson dan Leandro buat 1-2 dekat area penalty. Tapi untuk match kali ni, diorang tak boleh lah nak buat macam tu. Nasib baik JDT dapat voucher penalti dan Bergson skor penalti tu. Aku dah risau lah bila tengok Bergson yang angkat penalti. Walaupun rembatan dia padu, tapi dia ada history tak skor penalti. JDT untuk match kali ni macam ada problem finishing sikit. Akiyah Rashid tu berapa kali jugalah miss peluang untuk skor. Dan kalau compare dengan match sebelum ni, rasanya counter attack Guangzhou kali ni agak berbahaya juga. Seram sejuk jugalah bila Guangzhou ni dapat bola dan counter attack. Diorang ada potensi lah untuk menjaringkan gol penyamaan sebenarnya. Nasib baiklah JDT dapat voucher penalti lagi sekali di penghujung match ni. Rasanya ni memang risiko standard bila main parking bus. Boleh buat kesilapan dalam kotak penalti. Bergson skor penalti kedua tu dan confirm 3 mata untuk JDT dalam match kali ni. Keputusan ni terus menolak JDT di kedudukan pertama grouping. Kongsi 10 poin dengan Ulsan Hyundai, tapi disebabkan JDT menang lawan Ulsan Hyundai sebelum ni, JDT leading grouping. Memang sengit grup ni. Kita boleh kategorikan sebagai kumpulan maut lah. Last match nanti bakal menjadi penentu siapa yang akan layak ke pusingan seterusnya. Kawasaki Frontale confirm boleh menang mudah melawan Guangzhou masa last match nanti. Tapi bola tu bulat, manalah tahu Guangzhou ni pakai taktikal Ultra parking bus. Boleh buat match tu jadi seri. Perlawanan di antara JDT menentang Ulsan Hyundai pula, boleh dikira sebagai match hidup dan mati kedua-dua tim ni lah. Senario paling mudah, siapa yang menang match ni, dia akan menjadi juara kumpulan dengan 13 poin dan layak secara automatik ke pusingan seterusnya. Dan yang kalah pula bakal jatuh ke tangga ketiga grouping dan tak layak ke pusingan seterusnya. Tapi kalau match di antara JDT menentang Ulsan Hyundai ni berkesudahan dengan seri, JDT ada kemungkinan untuk duduk di tangga ketiga grouping. Kalau duduk di tangga kedua grouping pun belum menjanjikan slot untuk ke pusingan seterusnya, sebab poin melawan kelab tercorot grouping tak akan diambil kira untuk menentukan kelab kedua terbaik. So 6 poin kena tolak sebab semua kelab menang lawan Guangzhou ni. Baki 5 poin je yang akan diambil kira. So susah sikit lah sebab kelab di tangga kedua grup lain dah ada 6-7 poin. So itu antara senario yang mungkin berlaku pada hari Sabtu nanti. Match pun kick off pada waktu yang sama, jam 5 petang. So tak ada siapa yang boleh jual game. Aku rasa itu saja untuk video kali ini. Kita jumpa lagi on the next video. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye bye.